Selamat pagi dan salam sejahtera semua. Bengkel ini akan bermula tepat pada jam 11.30 pagi. Sementara itu, cikgu-cikgu boleh join channel untuk berinteraksi di ruangan chat di sebelah kanan. Dua soalan yang saya sediakan di sini. Cikgu boleh beritahu di manakah cikgu berkhidmat, dari negeri mana cikgu berkhidmat dan apakah subjek yang cikgu mengajar. Selamat pagi dan selamat sejahtera semua, cikgu. Bengkel ini akan bermula sebentar lagi. Sementara itu, cikgu-cikgu dijemput untuk join channel untuk berinteraksi di ruangan chat di sebelah kanan dan dua soalan pun telah saya sediakan di sini. Di manakah cikgu berkhidmat? Sekolah mana? Negeri mana? Apakah subjek yang diajar oleh cikgu di sekolah? Untuk mereka yang baru join, boleh join channel di sebelah kanan dan tinggalkan komen anda dan boleh berinteraksi dengan semua di sini. Hai semua, sekali lagi selamat datang ataupun tune in kepada bengkel hari ini yang bertajuk penilaian interaktif. Di sini, a uh, cikgu kalau belum subscribe jangan lupa untuk subscribe dan follow Arus Academy di YouTube channel untuk menonton webinar yang kami telah sediakan. Okey, untuk pengetahuan kalian, Arus telah mengadakan sebanyak 30 bengkel dan webinar sama ada secara live seperti ini ataupun pre-recorded sempena My Digital Maker Fair kali ini. Antaranya, kami ada siri Future Skill for All, FS for All yang mengajar atau cara komputer seperti Python, HTML, SQL dan Microbit yang dibina selaras dengan DSKP subjek berkenaan. Selain itu, Selain itu, kami juga ada siri KGDL yang berkongsikan ilmu pengetahuan seperti pengurusan kelas Maya dengan kelas Dojo, kelas Craft, PDPC berinteraktif untuk subjek ASK dan ABT, penggunaan Google Earth dalam subjek berlainan dan banyak lagi. Untuk mereka yang belum, Sila subscribe kepada channel Arus Academy dan anda bolehlah tonton semua rakaman webinar yang telah dihasilkan sebelum ini dan juga yang akan datang. So di sini pun di bawah bahagian deskripsi YouTube channel ini telah pun saya sediakan maklumat-maklumat mengenai webinar ini, sumber rujukan yang penting dan juga maklumat-maklumat tentang Arus Academy supaya anda boleh mengetahui lebih banyak tentang program-program ataupun webinar-webinar yang telah pun dijalankan oleh Arus. Untuk pengetahuan kalian, Bankiau ini penilaian interaktif merupakan sesi terakhir untuk Siri KGDL buat minggu ini sempena My Digital Maker Fair. So, apakah yang telah kami sediakan? Hmm. Ceng ceng ceng. Okey, pertama sekali sebelum saya lupa, saya ingin kongsikan bahawa sempena My Digital Maker Fair ini Arus pun telah menganjurkan satu kempen supaya untuk memeriahkan lagi sesi sesi bengkel Arus, iaitu peraduan belajar, ajar dan menang ataupun BAM. Now, untuk peraduan ini, uh, maklumat pun telah disediakan seperti di ruang sebelah kanan saya besarkan screen saya. Okey. Selepas bankiau ini, apa yang cikgu perlu buat untuk memenangi satu hadiah misteri? Ha. Cikgu boleh kongsikan satu ilmu baru yang telah anda belajar dalam bank penilaian interaktif ini dan cikgu tinggalkan jawapan anda pada either Facebook ataupun Instagram di Arus Academy dan jangan lupa tagkan tiga kawan anda. Dan anda berpeluang untuk memenangi hadiah yang menarik. Hmm, seronok kan? Sambil belajar boleh menangkan hadiah lagi. Di sini pun saya telah sertakan, saya telah sertakan maklumat tentang Facebook Arus. Ha, maklumat tentang Facebook Arus supaya kalau anda nak menyertai peraduan ini, bolehlah join kita ataupun lebih maklumat telah disediakan di Facebook Arus dan juga Instagram dan juga Instagram Arus Academy. Okey, sekali lagi saya beritahu peraduan belajar, ajar dan menang ini merupakan antara satu aktiviti yang kami adakan sempena My Digital Maker Fair ini supaya anda berpeluang memenangi satu hadiah selain daripada belajar sesuatu yang memanfaatkan. Ini aktiviti yang pertama. Yang kedua, ha. Cabutan bertuah. Betul. Yes. untuk segala webinar yang telah kami jalankan sepanjang My Digital Maker Fair ini dan untuk pengetahuan kamu termasuk webinar bengkel ini juga. Ha. Selepas bengkel ini tamat, hanya kamu hanya perlu isikan borang maklum balas untuk bengkel ini, mengenai bengkel ini dan follow arus ataupun ikutlah arus di Instagram ataupun di Facebook supaya mungkin, who knows right, kamu akan menjadi pemenang hadiah misteri ini. Dan perumumanannya akan dibuat, perumumanannya akan dibuat di Instagram dan juga Facebook arus pada 16 Oktober iaitu satu minggu dari sekarang. Hmm. Seronok kan? Okey, untuk mereka yang baru join, selamat datang. Sebelum saya lupa, so untuk mereka yang datang, boleh uh, bolehlah tinggalkan komen ataupun berinteraksi dengan saya di sebelah ruangan chat di sebelah kanan ni. Okey? Okey, tanpa melenggangkan masa lagi, Jom kita mulakan bengkel kali ini. Penilaian interaktif. Okey, di sini. Nah, boleh tak cikgu-cikgu kongsikan dengan saya apakah alat digital ataupun kaedah yang pernah cikgu menggunakan untuk pe, untuk tujuan penilaian anak murid. Cikgu-cikgu boleh membuka new tab dan tapkan www.menti.com Ataupun sekiranya anda ada telefon pintar di sebelah kamu, bolehlah anda scankan QR code di tepi sini. Dan masukkan kod untuk aktiviti ini iaitu 9343658. Saya beri 30 saat untuk kamu sediakan So di sini okey. Okey, soalannya di sini. Apakah alat digital yang cikgu sering gunakan atau pernah gunakan untuk tujuan penilaian? Sekejap, ma, saya buka screen saya dulu. saya akan ubah screen saya supaya anda boleh tengok dengan lebih jelas share screen okey jom berinteraksi apakah alat digital yang cikgu sering atau pernah gunakan untuk tujuan penilaian okey cikgu bolehlah berinteraksi dengan saya di sini apakah jenis alat digital yang pernah anda gunakan saya akan tunggu untuk uh, lebih kurang satu minit. Ha, saya nampak ada satu respon. Google Form. Okey, Google Form apa lagi? Okey, Quizy. Okey, terima kasih. Okey. Bagi lagi, banyak lagi, banyak lagi. Beritahu saya, kongsikan dengan saya di sini dengan banyak orang lain apakah penilaian alat digital yang telah cikgu gunakan. Saya akan tunggu 10 saat lagi. Ha, nampaknya di sini banyak cikgu yang pernah guna ataupun telah pun gunakan Google Form sebagai penilaian sebagai penilaian untuk uh, penilaian digital So tidak asing lagi cikgu-cikgu tentang Google Form ni. Okey. Jom saya tukar balik screen saya dulu. Okey, uh, terima kasih untuk mereka yang telah memberi respon tentang apakah digital tool ataupun alat digital yang telah anda gunakan untuk penilaian. So, nampak dari respon tadi, Google Form merupakan salah satu alat digital yang banyak cikgu gunakan. Okey, dan juga kami lihat ada mereka yang beritahu tentang Quizzy dan juga Kahoot. Okey, sekarang Now, kalau untuk mereka yang baru join, selamat datang sekali lagi. Untuk bengkel ini, penilaian interaktif, saya di sini akan kongsikan dengan Pak dengan anda semua tentang apakah uh, alat digital yang boleh digunakan dan telah pun ada cikgu telah beritahu seperti Quizzy dan Google Form yang memang pun merupakan bahan yang akan saya kongsikan di seminar ataupun bengkel ini. Okay. Now, objektif objektif bengkel ini diharapkan di akhir bengkel ini semua cikgu yang join dapat menghasilkan kuis digital anda dengan Quizzy. Kalau anda belum cuba lagi, ha, inilah merupakan peluang yang baik anda boleh belajar bagaimana untuk mencipta kuis digital anda menggunakan Quizzy. Dan kedua, kami akan teroka bagaimana menjadikan Google Form lebih berinteraktif. Okey? Ini merupakan objektif yang kedua. Dan yang ketiga, selain itu saya juga nak memperkenalkan uh, ini word war. Saya tidak tahu sama ada cikgu-cikgu pernah dengar tak? Word war merupakan salah satu aplikasi yang sangat bagus dan menarik untuk membuat penilaian terutamanya untuk dibuat secara digital dengan adanya interaktif, feature-feature interaktifnya. Okey, ini merupakan agenda untuk bengkel hari ini. First, yang pertama, saya akan tunjukkan kuisi. Kita akan teroka kuisi bersama. Yang kedua, kita akan sambung uh, men, untuk teroka Google Form pula. Bagaimana menjadikan Google Form lebih menarik. Dan yang ketiga pula, kami akan tengok apa itu word war dan teroka word war itu. Selepas itu, akhir bengkel ini, Diminta cikgu-cikgu untuk mengisikan borang baklum balas supaya uh, berpeluang untuk memenangi satu hadiah misteri. Ha, cebutan betul. Masih ingat peraduan yang telah tadi saya kongsikan. Okey. Nah, seperti yang diketahui semua, penilaian secara amnya merupakan satu aspek yang sangat penting dalam pembelajaran dan pengajaran kerana ia membolehkan para cikgu untuk membuat pentafsiran tentang pemahaman anak murid serta memantau kemajuan mereka terhadap sesuatu topik. Okey? Ini, oleh itu, penilaian memang merupakan satu aspek yang tidak dapat kita uh, neglect ataupun tidak, tidak abaikan. Dan secara amnya, penilaian boleh dibahagi kepada penilaian formatif dan juga penilaian summatif. Secara secara amnya, penilaian formatif ini dia kurang formal sikit dan dia bertujuan untuk memberi maklumat tentang tahap pemahaman dan kemajuan dalam sesuatu topik. Untuk penilaian sumatif pula, dia lebih kepada pergradan ataupun pensijilan dan dia merupakan satu Uh, aspek yang agak agak penting dan lebih formal. Dan untuk kali ini bengkel ini kita akan menumpukan lebih banyak kepada uh, penilaian formatif iaitu penilaian dibuat supaya kita tahu berapa ataupun betapa fahamnya anak murid kita terhadap sesuatu topik yang kita ajar. Setakat ini Setakat ini ada apa-apa soalan tak dari cikgu semua? Sekiranya ada ada soalan ataupun uh, sebarang pertanyaan boleh kemukakan di sebelah ruangan chat di sebelah kanan. Saya akan cek ruangan chat dulu. Ha, cikgu Saima, selamat datang dan selamat pagi. Okey, nampaknya setakat ini tak ada soalan lagi. Jom kita masuk terus kepada agenda yang pertama iaitu kuisi. Nah, di sini saya nak tunjukkan dulu uh, satu video tutorial bagaimana untuk access kuisi.com untuk mencipta kuis sendiri. Kalau untuk mereka yang tak pernah buat kuisi sendiri, inilah merupakan cara bagaimana kamu boleh mengakses kuisi Video ini memang tak ada suara, so saya akan menjadi suara kepada video tutorial ini dan menjadi narrator uh, untuk isi-isi ataupun uh, key point yang penting. Okay, jom kita saksikan video ini. Okay, so di sini cikgu accessquizy.com Lepas itu cikgu boleh sign in dengan Google account anda. Okay, ini merupakan laman yang cikgu boleh akses. So, di sini cikgu boleh find quiz di sebelah Kiri kan? Ha, cikgu boleh carilah kuis-kuis yang sedia ada ataupun cipta sendiri. Di sini kita akan create a new quiz untuk penciptaan kuis yang baru. Cikgu tuliskan tajuk dulu untuk kuis ini dan pilihkanlah subjek yang berkenaan. Lepas itu, klik next. Ha, di sini cikgu boleh ubah language kalau cikgu nak. Di sini uh, video ini akan mengubah kepada Malay untuk bahasa Malaysia. Dan pilihlah form. Nang grade ini yang lebih kepada uh, international tapi tak, tak mengapa. Kita pilih saja yang berkaitan. Ha, create a new question. Okey, di sini cikgu boleh nampak. Dia ada satu preview di sebelah kanan dalam bentuk phone. Maksudnya kuis ini guna phone, anak murid pun boleh jawab soalan. Nah, apakah kegunaan termometer di sini? Tuliskan tajuk dan masukkan pilihan-pilihan anda. Menukur masa. Dan sekiranya cikgu rasa empat pilihan tak cukup lagi. Cikgu boleh tambahkan lagi. Ha, Tambah option yang kelima. Menuko panjang. Lepas itu, cikgu boleh pilih di sebelah kanan sama ada satu ansa saja ataupun cikgu membenarkan lebih daripada satu jawapan yang betul. Dan cikgu boleh tetapkan masa untuk kuis ini dan savekan. Okey, sudah siap dah soalan yang pertama ni. Ha. So cikgu boleh tambahkan soalan di bawah Okey, di sini soalan yang kedua, cikgu boleh masukkan soalan. Untuk soalan ini, uh, kita ubah sikit dari uh, tadi kita buat satu multiple choice di mana hanya satu jawapan yang betul, tapi soalan ini pula kami nak membenarkan lebih daripada satu soalan yang satu jawapan yang betul. So cikgu isikan macam tadi. Lepas itu di sebelah kanan atas tekan multiple select dan dia membenarkan jawapan yang lebih daripada satu. Di sini peparu dan hidung. Seperti tadi tetapkan masa dan save. Okey. Setakat ini dulu video. Sekejap. Okey. Tadi video kita telah tengok sekejap. Setakat ini, cikgu nak tanya berinteraksi sikit dengan cikgu-cikgu di sini. Pernahkah semua cikgu menggunakan kuisi? Kalau pernah, boleh letakkan satu emoji di sebelah kanan ruangan cek. Kalau yang tak pernah pun boleh beritahu saya bahawa anda tak pernah menggunakan Ataupun mencipta kuisi anda sendiri. Sempena menunggu respon daripada para cikgu, di sini saya pergi ke slide yang seterusnya. Nanti, ha, saya nak tunjukkan bagaimana kami boleh buat bersama kuisi ini. Saya akan tunjukkan tadi mainkan video saja untuk perkongsian bagaimana assess quiz dan mencipta soalan dengan mudah. Sekarang saya nak tunjukkan bagaimana kita boleh uh, membuat quiz ini dan saya akan tunjukkan satu lagi feature yang tadi tak ditunjukkan dalam video tadi. Okey, nampaknya tak ada soalan di sini. Now untuk pengetahuan uh, semua, antaranya salah satu kelebihan menggunakan kuisi adalah uh, dia membolehkan penggunaan duit bahasa ataupun bilingual. Ini merupakan salah satu feedback daripada cikgu yang saya berurus dengan. Dia beritahu bahawa kuisi merupakan penilaian, alat penilaian utama yang dia gunakan sebab dia membolehkan uh, dia membolehkan penggunaan dua bahasa dengan menggunakan italic dan juga boleh boldkan perkataan perkataan. Selain itu, kelebihan Quizizz juga dia mempunyai feature-feature seperti audio, sound effect, gambar dan score dan semua feature ini dapat menarik perhatian pengguna terutamanya anak murid kita. Okey, saya tunjukkan Okey terima kasih komen daripada cikgu Saima. Han, cikgu pernah gunakan dalam online class dan dia sangat pelajar sangat suka. Thank you. Terima kasih cikgu Saima. Okey, saya nak tunjukkan di sini satu contoh quiz bot bersama. Okey, saya akan ubah skrin saya sekali lagi. Okey, di sini saya nak tunjukkan uh, secara terus bagaimana kami boleh membuat satu kuis dan feature featurenya Okey, di sini saya buka dua window di sini. Boleh tak cikgu nampak dua window? Satu di sebelah kiri adalah kuisi dan di sebelah kanan pula merupakan ini uh, saya gunakan bahan saya lah. Contohnya bahan saya. So saya nak tunjukkan salah satu kelebihan kuisi ini adalah dia membolehkan penggunaan uh, ataupun font italic dan font bold supaya kalau untuk mata pelajaran seperti sains atau matematik yang mempunyai dua bahasa bilingual, anda boleh menggunakan kuisi. Okey, jom kita mula. Saya guna multiple choice. Okey, di sini anda boleh tatkan so uh, soalan di sini. So, di sini saya telah sediakan dokumen saya. So, saya boleh copy dan paste terus. Contohnya, Okey, saya boleh copy dan paste soalan dan saya kemaskannya. So di sini saya sediakan bentuk kuis ini dalam duit bahasa. Okey. So di sini cikgu boleh nampak bahasa bahasa Melayu telah diitalikan. Ha, diitalikan. So kalau cikgu nak di sini pun uh, dia di kuisi membolehkan cikgu untuk membolehkan perkataan-perkataan yang cikgu nak. Contohnya, kalau saya nak highlight itu perkataan diagram, saya boleh control B, bukan perkataan itu, menebalkan perkataan itu yang saya anggap penting dan di sini answer option, saya boleh masukkan lah. Saya boleh masukkan, ok soalan belum lengkap lagi. Bahagian bawah ni ada lagi, apakah nombor isotop? So saya boleh copy paste. Okay. So saya bukanlah soalan utama ini. Dan di sini saya boleh masukkan pilihan yang sedia ada. Contohnya iodine 131, cobalt 60, sodium 24, carbon 12. Okay, sudah pun saya masukkan soalan. So kita boleh. Okay, ah ha, satu lagi perlu pilihkan jawapan yang betul dulu. Listen di sini. Okay, jawapan ayu ini adalah jawapan yang betul. Dan sini cikgu boleh tetapkanlah masa yang cikgu uh, bagikan untuk murid anda menjawab quiz ini. Selanjutnya 30 saat ataupun 1 minit adalah sesuai dan cikgu savekan sini. Ha. Boleh tak cikgu nampak di sebelah sini? Saya besarkan screen saya lagi. Okey, di sini cikgu boleh nampak. Soalan satu telah pun siap. So di sinilah cikgu boleh menggunakan kuisi untuk menyediakan soalan dalam bentuk dalam bentuk dui bahasa. Okey, so di sini cikgu boleh tambahkan soalan seterusnya, ada multiple choice, checkbox, fill in the blank dan lain-lain lagi. Okey. Di sini sekiranya saya nak tambahkan lagi apa yang saya boleh buat, saya continue edit di sini. Tekan edit. Okey. Saya Okey. Tadi saya nak tunjukkan satu lagi feature yang tadi tidak ditunjukkan di video iaitu kalau saya nak masukkan contohnya, saya nak masukkan gambar ini. Boleh juga tak ada masalah. Di sini di sebelah sini ada perkataan media, tekan media dan cikgu bolehlah drag ataupun klik upload gambar-gambar yang telah disediakan. Telah pun saya sediakan gambar ini dalam bentuk JPEG atau PNG. Saya tekan dan saya open. So di sini dia akan mod naik gambar raja yang berkenaan. dan sekali lagi saya tekan save dan tengok hasil kerjanya. Okey, saya besarkan skrin saya. Ha. Nampak? Okey. Okey, sekiranya cikgu sudah uh, puas hati dengan ini dan cikgu boleh teruskan dengan buat soalan yang selainnya. Saya tunjukkan setakat ini dulu. Saya exit. Okey. saya tutupkan tab saya dulu dan saya nak cek di sebelah ruangan cek ada tak soalan daripada para cikgu. Semua cikgu okey? Untuk mereka yang pernah menggunakan uh, kuisi, boleh kongsikan sedikit dengan di sebelah ruangan chat bagaimana pula uh, pengalaman anda menggunakan kuisi ini dan sama ada dia sesuatu yang seronok bagi pelajar anda ataupun ada tak sedikit ataupun sebarang kekurangan uh, yang pernah cikgu hadapi okey Sempatnya tak ada soalan di sini. Okey. Okey, saya akan teruskan ke slide yang satu lagi. Nah, untuk pengetahuan tadi, uh, saya telah beritahu bahawa kelebihannya antaranya merupakan dia boleh menghasilkan uh, kuis dalam duit bahasa. Yang ini agak penting sebab untuk uh, kalau kamu gunakan Google Form, Google Form tidak membolehkan italikkan perkataan ataupun dia tidak dapat membohongkan perkataan. So dia nampak kekurangan sikit dari segi ini. Dan juga feature-feature seperti audio sound, dia terus telah ada dalam bentuk uh, ini. Cik, tidak perlu cikgu sediakan. Dan sekarang saya nak tunjukkan satu example okay, yang telah siap. So ini adalah contoh hasil kerja yang buat daripada quizy dan telah siap dan jom kita lihat bagaimana feature dia. Okay, so di sini juga boleh nampak ini adalah untuk subjek ASK, Asas Sains Komputer tingkatan 2. So di sini 25 soalan telah disediakan dan untuk pengetahuan cikgu, quiz ini saya mendapat di online atas talian. Ha. So nanti saya memang nak beritahu bahawa kebanyakan bahan-bahan boleh dicari dapat di on di atas talian tapi kalau cikgu bersemangat nak create yang baru boleh cikgu belajar bersama dan lepas itu boleh come out create lah hasilkan quiz anda sendiri. Now saya nak tunjukkan preview. Okay, So tengok preview crazy Nah, apakah yang saya maksud tentang feature-feature seperti audio sound effect. So cikgu boleh tengok di sini. So, kalau saya join, ini dari uh, perspektif pelajar. ya. So, contohnya, okay, Struktur kawalan pilihan terdiri daripada tiga jenis. Antaranya ialah, Okay, Saya perlu besarkan screen. Uh, pilihan oh, salah. So, kalau salah, cikgu boleh nampak dia ada feature-feature yang menarik dan ada skor. So, cikgu pelajar yang Jawab mereka seronok lah kalau dapat uh, mengumpulkan skor. So, Cata ale ini merupakan uh, contohnya pilihan. Okey betul. Ha, kalau betul dia ada satu uh, animasi lah. Dia dapat skor lagi. So satu kali lagi apakah jawapan untuk ini? Untuk adakah cikgu-cikgu ASK di sini? Ataupun cikgu yang tahu tentang asas sains komputer? boleh berinteraksi di sini. Apakah simbol carta ale ini? Hmm. Ada tak, cikgu? Kalau tak, hmm, saya boleh buat di sini proses. So, cikgu nampak? Di sini dia ada banyak feature macam mainkan game lah untuk belajar. Ha. Supaya penilaian ini walaupun mereka belajar tapi mereka tak rasa bosan. Dan sini untuk skor ini pula mereka seronoklah boleh bandingkan dengan uh, Sesama sendiri atau berbanding dengan kawan-kawan dan mereka pun akan uh, berseronok So ini menggunakan okay. dan Kalau saya tekan So inilah skor yang saya masukkan di sini Okey setakat ini sahaja saya nak tutup kuisi ini. Ini adalah contoh yang saya nak tunjukkan sahaja. So, cikgu boleh nampak feature-feature yang telah tersedia dalam kuisi ini. Dan satu lagi kelebihan kalau cikgu nak assign sebagai satu tugasan ataupun assign sebagai kuis, cikgu boleh di sini assign homework, tekan di sini. Lepas itu, cikgu boleh tetapkan, ha, boleh tetapkan tarikh akhir, tarikh untuk hantar dan masa Lepas itu cikgu tekan continue di sini. Dan sini adalah pilihan option yang cikgu ada. Sama ada cikgu tekan sini share a link. Cikgu boleh kongsikan pautan ini kepada anak murid anda WhatsApp ke melalui telefon pintar, Telegram ke semua boleh. Dan mereka boleh mendapatkan link dan boleh buat. Ataupun kalau cikgu ada Google Classroom anda cikgu boleh pilih lah di sebelah kanan option Google Classroom dan di sini cikgu boleh perlu sign in lah menggunakan account anda di manakah classroom manakah yang cikgu nak assign homework ini. Okey. Setakat ini sahaja yang saya nak kongsikan mengenai Quizzy. Okey. Saya akan cek di sebelah ruangan cek. Sekali lagi, Cikgu boleh kemukakan komen ataupun kongsikan uh, apa ke pengalaman anda menggunakan kuisi dan juga setakat ini kalau ada sebarang soalan boleh tanya di ruangan chat. Saya akan cuba sedaya upaya untuk menjawab persoalan Cikgu. Ada tak? Okey, nampaknya semua cikgu okey. Mantap. Okey. Kalau macam tu, saya akan teruskan ke slide yang selepas, ah uh, yang next. Okey. Sudah kita nampak tentang kuisi. Sekarang, saya nak pergi ke agenda yang kedua. Agenda yang kedua ini adalah Google Form. Ha, tadi me melalui tadi mentimeter yang kita telah buat pada awal sesi pengkel ini kita telah nampak banyak cikgu yang telah pun banyak menggunakan Google Form. So di sini saya akan tunjukkan uh, pertama sekali saya akan tunjukkan tutorial kalau untuk mereka yang belum pernah mencipta Google Form sendiri bagaimana boleh akses Google Form ini uh, di Gmail dari Gmail anda. Lepas itu kita akan tengok beberapa contoh Google Form yang telah dihasilkan dan pada akhir sekali untuk agenda yang kedua ini saya akan adakan satu sesi di mana kita membuat penambah untuk Google Form yang uh, nanti saya tunjukkan. Jom saya tunjukkan video tutorial ini dulu. Seperti tadi, video ini memang tak ada suara. Suara saya akan narrate sendiri, ok? Saya akan besarkan skrin ini supaya cikgu boleh nampak. Ok. Play full screen. So di sini dari email bagaimana cikgu boleh access Google Form? Cari forms, tekan dan di sini cikgu boleh create form yang baru ataupun gunakan template yang sedia ada. Di bawah ini merupakan koleksi-koleksi form lah di Arus Academy yang telah kami sediakan. So di sini cikgu first sekali berikan satu tajuk dan cikgu boleh pilih di sini apakah jenis soalan yang cikgu nak tanya seperti quizilah yang ini Okay contohnya multiple choice dan cikgu boleh tambah soalan menggunakan uh, sebelah kanan itu Okay. so setakat ini sahaja saya nak tunjukkan bagaimana nak access Google Form ini dari email anda ataupun dari Gmail anda tak susah kan hmm Okay, next. Now di sini saya nak tunjukkan beberapa contoh, okay? Saya nak tunjukkan beberapa contoh Google Form yang telah dihasilkan dan sama-sama kita bincang apa ke uh, kelebihan Google Form ataupun apa ke penambahbaikan yang kita boleh buat supaya Google Form kita menjadi sesuatu penilaian yang interaktif daripada sesuatu yang you know dry ataupun yang tidak menarik buat pelajar. Sudah sediakah anda? Okey. Boleh tak letakkan satu emoji di ruangan chat sekiranya anda telah sedia untuk masuk ke agenda yang kedua ini untuk tengok contoh Google Form. Jom kongsikan satu emoji dengan saya di ruangan chat Okey, saya akan klik masuk contoh satu. Okey, ini saya namakan dia sebagai penambahbaikan. Ini adalah contoh pertama. Cikgu, rasa-rasanya apakah perasaan anda apabila belajar ataupun sebagai pelajar kamu nampak quiz Google Form ini? tetap soalan, soalan pertama, soalan kedua, ketiga, ada tiga soalan. Apakah perasaan anda? kalau inilah merupakan Google Form yang cikgu hantar untuk kamu. Boleh kongsi sedikit. Kalau untuk saya, saya rasa hmm, macam dry sikit. Dia tidak menarik sebab semua perkataan dan mungkin pelajar akan rasa ai kuranglah semangat untuk teruskan. Hmm. Tidak tahu sama ada cikgu agree or not, Okey, bagaimana pula? Bagaimana pula dengan contoh ini? Okey, saya akan tunjukkan contoh yang kedua. Okey, ini contoh yang kedua. Saya masuk dulu. Ha. Untuk pengetahuan semua, ini merupakan salah satu uh, quiz yang dihasilkan dalam program KGDL Plus. Ha. So ini merupakan salah satu hasil kerja. So jom kita tengok menerokai apakah perbezaan Google Form ini berbanding dengan contoh yang saya tunjukkan tadi. Ini adalah untuk subjek uh, RBT tingkatan 1. Okay. Oh, cikgu nak beritahu tadi Google Form yang contoh satu mengantuk. Okay, thank you. Okay, di sini cikgu kita boleh nampak ha, nampak banyak gambar. Okay, soalan ini diikuti dengan gambar Lepas itu, hmm, gambar lagi. Okey. Eh, ini adalah... Eh, ada video lagi. Ho. Huh? Jom kita tonton. Sekejap, ma. Saya perlu... Saya perlu enablekan audio dulu. Ha. Sekejap, saya tukar setting saya supaya audio ini cikgu boleh dengar. Jom saya tengok. Ha, saya share sekali lagi dengan adakan audio. Audio ini. Ha sekarang saya telah enable audio. So kalau an, uh, anda sebagai seorang pelajar, kalau kamu buat quiz ini ah, ha, buat-buat tiba-tiba ada lagu pula ada YouTube. Ah ha, jom kita. Saya anak Malaysia. Sa Anak Malaysia saya anak Malaysia saya anak Malaysia wow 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 hey. wow wow, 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 wow hey. ha, setakat ini saja saya tunjukkan ha apakah perasaan cikgu sekarang So, bolehkah cikgu bayangkan sekiranya walaupun anda menggunakan Google Form yang biasa ini tapi dengan taktik-taktik cikgu boleh memasukkan gambar, memasukkan uh, video yang berkenaan dan menjadikan Google Form anda satu penilaian yang menarik. Dan kalau saya sebagai seorang anak murid pun semangat pula saya rasanya. Ha. So, ini contohlah saya tunjukkan. So, ini tapi video yang masukkan perlulah berkaitan ataupun digunakan dengan baik. So di sini soalan yang keempat ini contohnya. Jalur gemilang mempunyai garisan putih dan merah. Konsep ini mengambil prinsip reka bentuk apa? Contohlah. Okay. So memang soalannya adalah sangat berkat rapat dengan uh, video yang telah ditunjukkan ni. Okay. So jom kita teruskan lagi. Scroll down. Okay. Banyak. Okay. Ada gambar lagi. So memang gambar ataupun video yang ditunjukkan berkat rapat dengan soalan. Hmm, ini untuk tujuan uh, menarik lah, menjadikannya lebih menarik. So kalau cikgu bandingkan dengan Quizzy tadi, uh, memang Quizzy ada feature-feature yang terbenam seperti lepas anda menjawab satu soalan, dia ada score, ada animasi. Kalau Google Form tak ada, tak apa. Kita boleh buatkan dia sendiri, okey? So inilah contoh yang saya nak tunjukkan. Alright. Saya nak tunjukkan yang satu lagi. Okay. Compact share audio. Okay. Inilah contoh yang tadi saya tunjukkan. Sekarang saya nak tunjuk satu lagi contoh Google Form. Ini Google Form contoh yang ketiga ini merupakan untuk uh, subjek ASK. So saya klik dalamnya. Okay, so di sini saya nak tunjukkan uh, contoh ini sebab caranya berlainan dengan contoh ABT tadi. Okay, walaupun gambar masih ada, tapi pembinaan Google Form ini adalah menggunakan uh, kaedah yang berlainan, approach approach yang lain. So jom kita tengok So saya masukkan email dulu di sini sebab require. Kalau tak saya tidak dapat proceed. Okey, sudah saya enter kan. Dan di sini, ha, okey dia ada satu gambar. Then okey, anda ada ke anda bersedia untuk menyahut cabaran ini? Ha, okey. So sebelum mula quiz, soalan telah ditanyakan sama ada adakah pelajar itu sedia, kalau saya hmm, saya pilih option ini dulu, mungkin saya kembalilah nanti okey? cuba saya klik next eh ha, tengok, dia balik kepada page yang tadi, so dia tak ke, ke mana mana, so nampaknya kalau uh, pelajar tak bersedia lagi akan kembali nanti memang dia tak akan masuk ke section yang seterusnya. Okey okey saya bolehlah saya sudah bersedia lah okey. Saya pilih option yang pertama. Saya telah bersedia. Okey kali ini jom. Ha barulah dia masuk. Okey bahagian pertama bringing on. Okey okey. Okey. So teruskan dengan gambar dan lepas itu okey soalan sudah bermula di sini. Ini untuk subjek ASK ya. Okey, saya cuba buatlah. Uh, ini merupakan struktur kawalan jujukan. Contohnya, saya isi saja untuk okey, isi saja. So, di sini saya main isi saja ke? Uh, sebab ini bukanlah fokus kita, saya cuma tunjukkan apakah feature-feature yang Google Form ini gunakan. So saya tulis sahaja. Lepas itu, eh sudah habis. Empat soalan. Ah ha, belum. Tengok di sini, back dan next. Dia membahagikan Google Form ini kepada bahagian ataupun section-section yang berlainan. Saya pick next. Okey, bahagian kedua pula. Okey, satu message lagi. Berusaha lagi. Oh, hang in there. Hang in there. Okey. So, bagi baru separuh jalannya nampaknya. Okey. Tak apa teruskan lagi. Okey, struktur kawalan pilihan besar. Uh, Okey, go. So, saya cepatkan ini sebab ini bukan fokus kita. Nak tengok akhirnya apa. Bahagian ketiga. Ah, almost there. Okay. So, ini macam satu perlumbaan. Tadi kita bersedia. Uh, lepas itu, hanging there. And then sekarang almost there. Mungkin ada beberapa soalan lagi ko. Satu gambar ini. Hmm, apakah struktur kawalan? Saya cuma nak siapkan semua ni ya, okay? Tengok. Selepas itu, ha, sudah siap pun. Tanya, anda telah siapkan dengan kuis empat dan dia menunjukkan satu gambar di mana satu pelari telah pun sampai ke garis tamat. Okey. Eh, adakah cikgu nampak skrin saya? Alamak. Hmm, tak apa. Saya nak ubah setting dulu. Ayo. baru saya perasan. Ah, ini yang tadi saya nak tunjukkan. So saya backtrack tadi ya. Ha. Okey, sorry sorry. Tak. Baru saya sedar tentang screen saya tak jalan. Okey, inilah merupakan uh, saya backtrack sikit. Saya telah isikan semua, tapi tadi baru saya terasa bahawa gambar tak tunjuk. Okey, saya backtrack back to asalnya. So ini jalan ceritanya, saya isikan email address Lepas itu satu gambar, anda akan bersedia, lepas itu bersedia, proceed. Then dia ada gambar bahagian satu, lepas jawab, then section yang kedua pula. Dan dia ada gambar-gambar seperti ini untuk berkomunikasi ataupun memberi support kepada pelajar supaya dari semasa ke semasa mereka rasa, hmm, I'm on the way, saya Bermula dan sekarang dah almost there. Ini section bahagian yang ketiga. Lepas itu, sampailah ke penghujung. Lepas mereka jawab soalan yang terakhir. Ha, tanya anda telah siap dengan kuis empat dan anda boleh submit sekarang. So, di sini lepas submit, mereka boleh view score lah. Apakah score yang telah buat. So, di sini. Okay, saya tutupkan tab saya dulu. Di sini, saya nak berita bahawa kalau uh, cikgu perhatikan contoh ketiga ini, contoh kuis yang ketiga ini dia menggunakan cara yang berlainan. Dia uh, dia seakan-akan satu jalan cerita dan anda boleh nampak di sini macam satu conversation di mana uh, cikgu memberikan kata-kata sokongan ataupun galakan sepanjang kuis ini dalam bentuk gambar. So. Ini merupakan satu cara untuk membuat uh, interaksi, menambahkan interactiveness dalam Google Form anda supaya anak murid anda pun akan berasa hmm tak boringlah dia ada gambar dan um, berbagai-nya. Okey. Takat ini next. Okey, ah balik kepada Google Form tadi. Balik kepada Google Form tadi. Di sini sekali lagi Selepas kita tengok dua contoh yang menarik menggunakan Google Form, ini kita sekarang nak buat bersama nak menambah baikkan slide ini. Okey. So saya tunjukkan bagaimana kita boleh menambah baikkan slide ini supaya dia lebih menarik. Okey, so cikgu boleh nampak inilah form tadi kan. Ini untuk subjek sains. So ah apa yang kita boleh buat di sini saya nak edit form ini, saya tekan di sini edit this form. Form ini adalah uh, buat daripada akaun saya so memang saya boleh access form ini. Okay. So di sini pertama sekali saya besarkan screen dulu saya ya. Cikgu-cikgu boleh beritahu kalau screen saya tersangkut ke tak jalan ke di ruangan cek supaya saya sedar tentang tu. Okey. Pertama sekali saya tadi suka video itu. So apa yang saya boleh buat? Saya import, saya ada video yang telah sediakan. Saya import daripada form satu lagi. saya ada satu form yang telah sediakan video. Ha, ini. So, pertama sekali apa yang saya nak buat, saya tambahkan video. Saya tambahkan video ini ha, dan size dia saya besarkan. Okay. Dalam Google Form, kadang-kadang video terlalu kecil, anda murid pun tak dapat tengok dengan jelas. So, anda perlu ubah saiznya dan sini pula saya pun boleh menukar supaya dia di center. Okay. So bagi satu arahan, tontonilah video ini sebelum menjawab kuis. Selamat menjawab, okay? So ini satu video yang saya pakkan untuk sebagai ulang kaji sebelum mereka mulakan kuis. So seperti tadi jalan cerita contoh yang ketiga itu, saya nak membahagikan dia kepada section bahagian yang berlainan supaya ini merupakan uh, induksi, set induksi lah untuk kuis. Lepas itu, barulah soalan-soalan. So, saya boleh klik di sini, X section. Okay, so saya bahagikan ini satu bahagian pertama. Bahagian yang kedua, ini barulah bahagian quiz. So, tengok boleh nampak di sini, saya tak masuk terus kepada quiz, tapi saya buat dalam satu set induksi. Seperti pengajaran, anda buat satu set induksi yang menarik supaya pelajar bersemangat untuk jawab. Okay, di sini soalan ini. Haa semua perkataan. Apa itu ialah contoh haiwan reptilia. So di sini apa yang cikgu boleh buat? Saya nak masukkan gambar. Klik pada soalan, pilihan. Klik di sini, add image. So di sini cikgu boleh sediakan image yang sedia ada untuk upload ataupun di sini saya tak ada. Saya boleh google search. So saya boleh tahu lah, like, iguana. Ah, ha, okey, contoh banyak. Okay, saya guna lah gambar ini. Tekan insert. Okay, so dia sudah masukkan satu gambar. So saya akan buat yang sama untuk setiap pilihan. Rama, Rama. Sekiranya cikgu berasa saya cakap terlalu pantas atau buat terlalu cepat, tak perlu risau cikgu. Ini adalah uh, video ini adalah dirakam secara automatik. Cikgu boleh pause dan boleh patah balik di bahagian-bahagian yang cikgu miss tadi untuk tengok semula. Okay? So, cikgu tak perlu risau sekiranya terlalu cepat ataupun tidak sempat nak ikut. Video ini memang boleh ditontonnya semula. Okay. Last sekali kata. Okay, saya tambahkan lagi. Tambahkan image supaya dia menarik. Frog. Ah, saya suka gambar ni. Nampak sangat comel. Okey. So sekarang soalan yang sama tapi saya telah menambah baikkan dengan gambar-gambar yang menarik ini. Okey, soalan yang kedua pula. Tumbuhan paku pakis. Ha. Tadi saya menambahkan gambar dalam pilihan. Di sini pula saya nak buat yang berlainan. Saya nak tambah Image di bahagian soalan pula, so di sini so bahagian soalan klik di uh, icon ini, tambahkan image dan saya boleh search lah paku pakis ataupun fern. Okay, so saya pilih gambar ni, insert. Oh, besarnya gambar ni, okay. Kalau terlalu besar, cikgu boleh ubahkan size dia. Tekan pada image dan ubahkan untuk size yang sesuai. Pas itu saya pun boleh tekan, saya tekan di tepi, tekan image ini dan boleh okay, buat dia dekat center. Ha, nampak selesa. Okay. So di sini saya telah tambahkan nilai, a, tambahkan image untuk soalan tumbuhan paku-pakis. So ini pilihan saya tak ubah soalannya. Dan last sekali saya nak tunjuk selain daripada uh, tambahkan video di awal Google Form, saya juga boleh memasukkan video seperti tadi yang anak Malaysia. Ha, di sini saya sebenarnya telah sediakan itu URL YouTube yang saya nak paukan. So saya copy dulu ha. tautan ini. So apakah kumpulan haiwan ini? Di sini saya nak sediakan satu video. Lepas itu baru saya tanya soalan. So apa yang saya boleh buat? Di sebelah kanan saya boleh cari add video. Tekan pada add video. Pergi cikgu boleh search lah YouTube di sini ataupun seperti saya, saya telah ada URL, saya paste saja. Ha, ini video yang saya nak select. Okay, so dia akan tak masuk. So, boleh bagilah Sedikit arahan soalan seterusnya berdasarkan video ini sebagai contoh. Dan di sini sekali lagi saya rasa ini terlalu kecil so saya perlu besarkan image video ini size yang sesuai lepas itu saya ubah supaya dia align dekat center di tengah-tengah. Dan ah nampak tak sini sequence tak sama. Video ini sepatutnya berada sebelum soalan. So saya boleh di sini ada dot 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 di sini tarik dan letak dan di bahagian yang sepatutnya. Okey. Nampaknya saya sudah happy dengan ini. Jom kita preview. So ini merupakan uh, layout untuk cikgu membuat perubahan. Tapi sekarang kalau saya nak tengok bagaimana rupanya Uh, semasa saya kongsikan kepada pelajar, saya boleh tekan di sini satu mata preview. Okey. Cikgu nampak di sini? Okey, ha, video telah dimasukkan. Saya boleh playkan video. So, then dia ada oh, okey. So, video saja lepas itu, pergi next. Dia baru masuk kepada soalan. Ha. Nampak tak sekarang soalan ini tak berbeza. Banyak gambar. Walaupun soalan yang sama, gambarnya men menjadikan Google Form ini lebih cantik dan menarik. Tengok lagi. Ha. Paku pakis. Okey. Dan ha, satu lagi video. So, boleh playkan video. Okay. kumpulan haiwan ini. Okey, setakat ini sahaja untuk penambahbaikan. So, seperti ini, cikgu boleh, uh, untuk saya, saya agak puas hati dengan pembinaan Google Form ini supaya ia taklah boring sangat. Okey, sekarang saya balik ke belakang slide saya. Okey. Sebelum saya continue, boleh saya tanya ada apa-apa komen ataupun uh, perasaan cikgu tentang perkongsian saya tadi untuk Google Form? Ah saya tengok ada Okey Cikgu Saima, thank you untuk komen-komen tu. Dan juga ah Cikgu Anisa bagi satu thumbs up. Thank you cikgu. Okey. So, apa yang saya tunjukkan tadi, uh, saya cuma menambahkan sedikit sebanyak gambar, video dan ini akan menjadikan keseluruhan Google Form anda lebih menarik dan cikgu cuba bayangkan kalau anda melupakan pelajar di uh, di depan skrin nak untuk membuat Google Form ini kalau semua perkataan memang mereka akan rasa bosan ataupun akan hilang semangat untuk continue tapi kalau cikgu membuatkan penilaian anda lebih menarik, ia akan mendapat perhatian mereka dan mungkin mereka rasa oh ini tidak nampak macam satu ujian, nampak macam satu permainan yang boleh mendapatkan skor. Ha. Okey, next saya akan pergi ke agenda yang ketiga iaitu word walk. Di sini saya pause sebentar Any questions for now? Pernah tak cikgu, den uh, cikgu dengar tentang word walk? Kalau yang pernah ataupun tak pernah pun boleh kongsikan komen ataupun uh, perkongsian anda di sebelah ruangan chat supaya kita boleh nampak sama ada cikgu tahu ke atau cikgu ini sesuatu perkara yang baru untuk cikgu. Okey, sementara ini kita akan lihat video tutorial bagaimana nak access word wall ini. Okay. Seperti tadi, video ini tak ada suara. Saya akan menjadi narrator untuk video ini juga. Saya mainkan video dan saya besarkan screen. Okay, kejap lah. Video ini dia tunjuk bagaimana sign in. Bagaimana sign in dengan... Eh, kejap. Saya buat dia besar sikit. Okay. Okey, macam saya play. So tekan worldword.net. world.net dan cikgu masuk. Ha kalau cikgu belum sign up lagi, cikgu boleh kliklah log in dengan menggunakan Gmail anda. So di sini saya masukkan dengan menggunakan Gmail saya. Okay, di sini cikgu boleh nampak create my first activity. And then, ha, dia banyak template untuk pengetahuan cikgu yang kalau tak pernah guna word ini, dia banyak feature-feature interaktif seperti quizy. Tapi, yang berlainan, uh, dia ada, nanti cikgu akan nampak. Di sini kan, anda boleh pilih lah bagaimana soalan anda dipaparkan. Apakah jenis permainan yang cikgu nak guna. So, nanti saya tunjukkan ya continue dulu masukkan tajuk seperti semua kuis yang tadi kita tunjukkan ini perkara pertama yang amat penting supaya anda boleh cari balik di sini cikgu pun ah ha, sama boleh masukkan gambar tapi di sini saya tak tunjuk lah. Saya cuma tunjuk bagaimana akses word war ini saja. Okey. So saya nak sambung kepada slide yang seterusnya. Oh tak ada komen lagi tak apa. Now, seperti yang saya beritahu tadi, banyak template yang sangat menarik untuk pilihan cikgu. Dan cikgu selepas siap soalan cikgu, cikgu boleh ubah bentuk ataupun kaedah interaktif ini. Okey, nanti saya tunjukkan satu uh, contoh. Okey, di sini contoh ini saya ambil, saya ambil terus dari internet. So memang bukan hasil ciptaan saya sendiri, tapi dari internet. So cikgu boleh boleh tengoklah. Okey, saya mainkan word wall ini. Click. Cikgu nampak nampak tak? Ah ha, okey nampak. Tapi sekarang ini saya nak masukkan music. So okey. So ini arus terus dan arus ulang alik ini merupakan a uh, science, science. Okey. Tengok bagaimana rupanya penilaian word wall ni. Ah ha, kita boleh nampak ini pair and match. Cikgu boleh masukkan yang mana menggunakan arus terus yang mana menggunakan arus ulang alik. Okey, saya masukkan sahaja lah. Okey. So, cikgu boleh nampak di sini. Cikgu boleh nampak di sini. Eh, tak apa. Saya masuk saja. Lepas mereka siapkan. Mereka boleh submit answer. Kita so, akan tunjukkan lah. Apa, apa yang betul, apa dan sini sebenarnya dia ada. Ya, okey. Ya, tak cikgu boleh nak di sini? Saya buat semula. Oh, dia akan bagikan skor dan juga masa yang telah diambil. Saya kembali sekali lagi tadi. Saya sekejap, Saya buka untuk sharekan suara. Okey, saya share screen dan saya ingat tak ini. Biasa saya cek, Ah okay boleh nampak. Now, sekarang untuk tadi yang sama cikgu dah nampak? Ah ha, ini merupakan bentuknya tapi kalau cikgu rasa ini tak menarik lagi tak apa. Scroll ke bawah cikgu nampak tak teams di sini? Ha, cikgu boleh ubah timnya supaya dia lebih menarik. Contoh, ha, saya cuba bagaimana pula dengan jungle ini. Ha, saya boleh cuba. Tekan saja, pilih tim dan tengok apa perbezaan dia. Ha, nampak tak cikgu? Saya besarkan skrin lagi. So, dia menjadi different lah, beza. Tapi soalan masih sama. Soalan masih arus terus ataupun arus ulang alik untuk categorize-kannya Okay, so di sini macam tadi cikgu anda, uh, anda, anda boleh buat lepas tu submit answer. Okay. Di sini so cikgu boleh nampak ada beberapa tim yang berlainan. Cikgu tekan saja bentuk rupanya berubah. Tapi soalannya tetap sama. Benar, kan? So ini satu lagi ha, bentuk yang lain. Okay. So tapi cikgu boleh nampak di sini semua apa yang saya tunjukkan semua match palangkan padankan kepada kategori yang betul. Kalaulah cikgu rasa ini tak cukup lagi menarik perhatian anak murid anda tak perlu risau. Tadi di sebelah bawah kita tukarkan tim. Sekarang saya nak tunjukkan satu lagi. Di sekarang di sini sebelah kanan. Anda boleh switch template. Ha. Untuk soalan yang sama, cikgu sediakan sekali. Sekarang, sekarang cikgu se uh, switch template saya guna permainan ni red a Mode cikgu nampak bagaimana bisa dia dia sekarang menjadi berlainan dah tekan dulu. Okay, dia ada uh, peraturannya, the rules, hit the mode that are arus terus atau direct current. So, di sini ada dua pilihan. Ini ke? Ah, ha. jom kita mula Okay level 1, so sekarang permainan telah mula Hit the mode that are alis terus Ah, oh, salah, alamak ha. Nampak tak? Perbezaan di sini So, okay saya keluar daripada screen ini dulu. Nanti saya ter-edited uh, uh, pula kepada game ini. Okay, saya nak keluar sini dulu. So, apa yang saya nak tunjukkan di sini World War dia feature ini amat uh, amat memudahkan untuk saya. Saya rasa, kamu buat soalan sekali sahaja dan kamu boleh uh, ubah template atau mengubah tim dia untuk menjadi dia berlainan ataupun Ubahkan permainan. Tadi tadi sebelah kanan saya tunjukkan satu kali lagi kalau saya tak nak ini saya boleh ubah kepada okay let's say apa-apalah yang cikgu boleh cuba random wheel ke tengok bagaimana ha, dia menjadi soalan ini So, okay, eliminate contohnya. Okay, saya siap dengan showing World word wall ini. So, nampak tak saya rasa kalau saya seorang pelajar, saya akan saya akan berasa macam saya tengah memain game daripada membuat ujian penilaian. Ha. Ini tak tak nampak macam penilaian. Tapi dia merupakan soalan-soalan yang disediakan memang untuk tujuan penilaian. So di sini saya setakat ini saya nak kongsikan penggunaan word war ini. Okay? So cikgu nanti boleh cubalah sendiri menukarkan soalan-soalan penilaian anda menjadi menggunakan word war dan boleh kongsikan dalam bentuk yang cikgu rasa kalau untuk kelas ini mereka lebih uh, lebih suka game macam tu cikgu boleh assign atau bagi dalam bentuk ini tapi untuk kelas yang mereka memang boleh fokus dan tak suka sangat game cikgu boleh ubah bentuk dia supaya untuk adjust untuk mengikut kesesuaian anak murid anda dan bentuk bentuk corak rupanya boleh diubahkan pada semasa ke semasa menarik kan okey saya balik kepada screen asal saya dulu. Alright. Okay, so saya balik ke slide saya. So di sini saya telah tunjukkan tadi kuisi pertama saya telah tun eh, saya telah tunjukkan kuisi pada agenda yang pertama. Lepas itu saya telah tunjukkan juga. Google Form dan bagaimana untuk membuat ubah atau penambahbaikan untuk menjadikan Google Form anda lebih menarik dan last kali saya pun telah beritahu atau memperkenakan Word Wall untuk digunakan sebagai salah satu alat digital yang digunakan untuk tujuan penilaian. Okay. Last kali, uh, okay, sebelum saya masuk kepada borang maklum balas, sekali lagi saya nak check. Sama ada cikgu-cikgu okey tak setakat ini? Ada komen, soalan ataupun pertanyaan? Cikgu boleh kongsikan dengan saya di ruangan chat dan saya akan cuba untuk menjawab sebaik yang boleh. Ataupun untuk cikgu-cikgu yang pernah menggunakan alat digital yang lain untuk tujuan penilaian, boleh sharekan di sini juga di ruangan chat supaya bersama-sama kami belajarlah antara satu sama lain. Okay? Saya tunggu 30 saat tengok ada tak perkongsian di sebelah ruangan chat. Okey, seperti apa yang saya cakapkan tadi, uh, banyak sumber telah pun dapat diakses atas talian ataupun secara online sebenarnya. Seperti contoh-contoh yang saya tunjukkan, Quizy dan juga Word War itu saya ambil ambil terus di atas talian iaitu uh, perkongsian yang telah dibuat oleh cikgu-cikgu lain. So, so kalau saya nak beritahu bahawa cikgu jangan takut sangat dengan uh, penilaian online apa ya, walaupun dia merupakan perkara yang baru terutamanya semasa waktu PKP yang tak tentu ini kan ha, cikgu boleh carikan bahan-bahan ini secara online ataupun ataupun saya nak perkenalkan uh, ataupun kongsikan dengan cikgu semua kami ada ini uh, laman KGDL ha, laman KGDL dan pautannya pautannya di nampak di sini arus.cc community guru dl okey laman ini uh, mempunyai pelbagai video tutorial yang mengajar tentang penggunaan alat-alat digital seperti Google Form, Google Classroom, uh, Google Dot, Google Sheet. Banyaklah. So, cikgu bolehlah melayari uh, dan bookmarkkan tab ini ha, supaya nanti anda senang nak carikan. Ini mem ada pelbagai video ataupun perkongsian yang berkenaan dengan alat-alat digital untuk memantapkan PDPC anda. Okay? So memang laman ini merupakan antara salah satu uh, program yang arus terlibat secara terusnya untuk membina bahan dan juga modul-modul tu Ah, ha, okey. Arus.cc Community Guru DL telah pun di-sharekan di sebelah ruangan chat dan satu lagi, jeng jeng jeng. Ah, di sini laman bank sumber KGDL Plus. Okey, tadi itu KGDL, ini KGDL Plus. Apa bezanya? Ini juga merupakan antara satu program yang pihak arus dengan kerjasama satu kumpulan cikgu yang dedikasi. Dan untuk pengetahuan anda, laman bank sumber ini masih lagi dalam pembinaan, dalam proses pembinaan. Kami telah berusaha untuk membinakan satu laman bank sumber yang nanti akan kongsikan kepada semua cikgu di Malaysia. So ini program KGDL Plus ini ada sebanyak 60 cikgu bersama kita. Uh, mereka dari enam subjek lah. Kalau tadi saya, kamu ada tadi kalau tadi kamu mengikuti uh, satu lagi Fatmina cerita di hadapan bilik darjah kalau tak silap saya yang diadakan pukul 10.30 tadi. Cikgu boleh nampak telah pun diperkenalkan laman bank sumber KGDL Plus ini. Di sini banyak bahan yang terbina telah pun dimuat naik dan nak dikongsikan dengan semua. Tapi ia belum lengkap lagi ya setakat ini. Masih lagi dalam usaha untuk melengkapkannya. Dan di sini saya nak berterima kasihlah kepada semua cikgu-cikgu yang terlibat dan juga ada pihak PwC iaitu rakan partner kita dan juga JPN-JPN uh, yang terlibat untuk men, apa? kita berusaha untuk menjadikan satu bank sumber yang bagus supaya semua cikgu boleh dimanfaatkan. Okey. So cikgu boleh bookmark kedua-dua laman ini dan akhir sekali sebelum saya menakhiri, menakhiri bengkel hari ini. Di sini cikgu boleh mengikuti kami. Jangan lupa, jangan, oh sorry, jangan lupa nak subscribe YouTube channel Arus Academy supaya anda boleh tengok balik webinar-webinar yang telah kami hasilkan. Dan untuk pengetahuan anda, banyak webinar ini pun berkenaan mengenai bagaimana menggunakan Google Form, Google Classroom dan juga alat-alat digital yang lain. Bukan saja untuk penilaian, dan juga untuk merancang dan men, uh, membuat satu apa PDPC yang lengkap. So, cikgu boleh subscribe dan nanti cikgu boleh tontonlah semua video-video ataupun bahan yang telah pun kami sediakan dan boleh ikuti ch, uh, channel ini. Dan akhir sekali jangan lupa di sini saya nak anda isikan borang maklum balas. Ha borang, borang maklum balas untuk bengkel ini dan untuk pengetahuan cikgu te, seperti yang saya telah beritahu tadi kami ada satu program ataupun aktiviti peraduan belajar, ajar dan menang dan juga cabutan uh, cabutan bertuah so cikgu isikan borang maklum balas untuk saya untuk bengkel ini dan nanti mungkin cikgu merupakan salah salah seorang pemenang hadiah misteri itu Okey. Sekiranya cikgu ada sebarang soalan boleh kemukakan di sini. Thank you cikgu Tilagawati. Thank you. Sama-sama. Okey, so di sini pun uh, kalau anda belum boleh ikutilah Facebook Arus Academy, bolehlah uh, like likekan ataupun uh, carikan lebih banyak maklumat mengenai peraduan peraduan apa tu pengada belajar ajar dan menang ha saya pun suatu sekat lidah saya dan juga ikutilah Instagram kami dan juga jangan-jangan lupa subscribe YouTube channel ini dan banyak bengkel ataupun webinar yang telah dibuat dan in the future yang akan datang kami akan sediakan lebih banyak program dan perkongsian ini supaya kita semua memanfaatkan okey Okey, saya akan stay di sini untuk 5 minit lagi sekiranya terdapat sebarang persoalan atau pertanyaan boleh tanya di sini. Kalau tak, lepas anda fill in borang maklum balas, kita akan jumpa lagi di sesi yang selepas ni. Thank you so much. Terima kasih uh, for tuning in and stay with me throughout this one and a 30 minutes session. Okay, terima kasih semua dan cikgu-cikgu yang hadiri di sini. Kalau video ini memanfaatkan, tolonglah cikgu sharekan ataupun kongsikan kepada kawan anda ataupun rakan-rakan uh, sekerja anda supaya semua di sini kita boleh sama-sama belajar sesuatu untuk memantapkan lagi PDPC dan untuk bank camp ini penilaian kita terima kasih.